Malaysia, Australia terus teroka peluang kerjasama bidang baharu. Malaysia sedia buka semula siasatan insiden MH370. Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Malaysia dan Australia akan terus meneroka peluang kerjasama dalam pelbagai bidang baharu untuk memperkukuh hubungan dua hala. Ya, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, tiga tonggak utama dikenal pasti merangkumi kemakmuran ekonomi, masyarakat dan teknologi serta pertahanan dan serantau. We again reaffirm our commitment to intensify existing cooperation, including some very specific areas like vaccine ecosystem and also clean energy transition. Now, the issue of higher education Tibet is of course a priority for us because we have benefited immensely from our exposure to the students, to the education system here, and I, for one, personally very, very excited in the interest of many of the universities to expand their programs into Malaysia other than our continued sending students to Australia. Datuk Seri Anwar bercakap pada sidang media bersama Perdana Menteri Australia Anthony Albanese selepas mesyuarat pemimpin tahunan ALM kedua Malaysia-Australia di Melbourne. Menjelaskan lanjut mengenai tonggak kemakmuran ekonomi, Perdana Menteri berkata beliau dan Albanese bersetuju masih banyak potensi yang boleh diteroka untuk meningkatkan lagi jumlah perdagangan kedua-dua negara walaupun pertumbuhan yang dicatat mengagumkan sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Australia ketika ini rakan perdagangan ke-10 terbesar Malaysia. Menerusi tonggak masyarakat dan teknologi pula, Malaysia dan Australia mengesahkan lagi komitmen untuk meningkatkan kerjasama dalam pelbagai sektor sebagai tindak balas kepada keperluan perniagaan yang sedang berubah termasuk ekosistem vaksin dan peralihan tenaga bersih. Pembaharuan MOU dalam pendidikan tinggi dan TVET dijangka meningkatkan lagi penyelidikan serta kerjasama berasaskan teknologi tinggi antara universiti dari kedua-dua negara. Sementara itu, menerusi tonggak pertahanan dan serantau, kedua-dua negara bersetuju meningkatkan kerjasama pertahanan dan keselamatan di bawah program pertahanan bersama Malaysia-Australia, kerjasama maritim, membanteras keganasan serta jenayah rentas sempadan selain keselamatan siber. Tenaga boleh diperbaharui, teknologi hijau, digital, keselamatan makanan dan pendidikan antara bidang utama yang berpotensi untuk diteroka Malaysia dan Australia. Perdana Menteri berkata kedua-dua negara komited untuk kembangkan lagi kerjasama melibatkan perkongsian kemahiran kedua-dua negara. And this is something of dire need in many countries including Malaysia. And of course, education remains a priority. Opportunities to, and also the intention of many Australian institutions and universities set up campuses in Malaysia, which we will strongly encourage. And these are avenues that we can further explore. And it is our duty and commitment to facilitate, in fact, accelerate the process. Ya, dalam pada itu, Malaysia dan Australia memeterai 4 memorandum persefahaman MOU dalam rangka lawatan rasmi Perdana Menteri ke negara itu. Dua daripada MOU itu ialah pengaturan praktikal untuk kerjasama dalam bidang sains dan teknologi dan aplikasi untuk pelaksanaan Perjanjian Pengharaman Ujian Nuklear Komprehensif CTBT serta keselamatan siber dan teknologi kritikal. Dua lagi MOU yang boleh diperbaharui ialah kerjasama dalam bidang sukan dan kolaborasi dalam sektor pendidikan tinggi. Menteri Luar Malaysia Datuk Seri Mohd Hassan dan Menteri Luar Australia Penny Wong masing-masing bertukar-tukar dokumen selepas selesai mesyuarat pemimpin tahunan Malaysia-Australia di Government House, Victoria. Perdana Menteri menyifatkan keempat-empat MOU itu pencapaian penting dalam merencanakan satu masa hadapan yang progresif.
Ini juga membuktikan hasil dan kejayaan yang bermakna daripada mesyuarat pemimpin kedua-dua negara. Ini pula mengenai insiden kehilangan pesawat MH370. Perdana Menteri berkata, Malaysia sedia membuka semula siasatan berhubung insiden berkenaan sekiranya ada bukti baharu dan kukuh. Be happy to reopen because I don't think it's an issue of a tactical or technical issue. It is an issue of affecting lives of people and whatever need to be done must be done. Beliau menjelaskannya pada sidang media bersama Perdana Menteri Australia Anthony Albanese di Melbourne sempena lawatan rasmi beliau ke Australia. Terdahulu dalam ucapan perasmian Kompleks Sukan Al-Taqwa di Melbourne, Perdana Menteri menggesa masyarakat dunia berbilang kaum dan agama sentiasa saling menghormati dan bertolak ansur sebagai satu komuniti. Perdana Menteri berkata selain Malaysia, Australia antara negara contoh yang masyarakatnya mengamalkan budaya menghormati terutama terhadap komuniti Islam di negara itu. So this is the new narrative that we need to promote. In all, among all communities. In no way do we mean to compromise the fact that we have to reassert our faith and moral values. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَى إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. I mean, there's no issue about defending our faith and being steadfast in our belief through deeds. This is important through deeds, which means we must promote peace and security and justice and know our place. Saudara, standard mandatory quality perkhidmatan yang baharu bagi perkhidmatan jalur lebar bakal berkuat kuasa 1 April ini. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia telah mengemaskini standard berkenaan bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan rangkaian telekomunikasi dengan lebih baik. Kita telah kemas kini standard mandatory bagi perkhidmatan jalur lebar tanpa wayar. Sebagai contohnya, lulunya kami cakap bahawa tidak kurang daripada 90% sampel ujian perlulah mencapai kelajuan muat turun pada 2.5 Mbps atau lebih tinggi. Tetapi kuat kuasa pada satu hari bulan tahun ini, purata kelajuan muat turun yang perlulah dibekalkan oleh perkhidmatan pembekal perkhidmatan tidak boleh kurang daripada 7.7 Mbps bagi tahun 2025 dan apabila kita sampai 2023 purata kelajuan muat turun tidak boleh kurang daripada 10 Mbps. Akta baru merangkumi peruntukan berhubung tata cara dan penguatkuasaan kill switch untuk meningkatkan keselamatan digital akan turut mengambil kira tindakan tegas terhadap pihak yang cuai dalam menangani jenayah penipuan dalam talian termasuk institusi kewangan. Kerajaan juga tidak memandang rendah terhadap isu penipuan dalam talian. Tindakan menyeluruh sedang diambil bagi membanteras jenayah itu. Setakat Januari 2024, sebanyak 131 nombor talian telah ditamatkan kerana terlibat dengan aktiviti penipuan dan 93 nombor talian yang meragukan telah disekat. Nombor-nombor akaun dan telefon yang terbabit itu juga akan direkodkan di dalam sistem SemaMule pada PDRM sebagai rujukan dan panduan yang membolehkan orang awam membuat semakan sebelum mereka meneruskan transaksi kewangan mereka. Dana RM1 bilion diperuntukkan bagi melahirkan generasi baharu usahawan Bumi Putra dalam bidang pertumbuhan tinggi. Kita ikuti rangkuman inisiatif dilakukan Kerajaan Madani sepanjang minggu lepas.
Kadar kebolehpasaran graduan Kolej Vokasional KV mencapai 98% setiap tahun. Lebih 70% daripadanya mendapat kerja sebelum convocation. Kebanggaan Kementerian Pendidikan Malaysia kepada graduan KV ini kerana pertamanya mereka telah membuktikan dari segi kebolehpasaran mereka di luar, di industri sangat mengagumkan apabila berjaya mencapai lebih pada 98% ya, maknanya kadar kebolehpasaran mereka. Begitu juga dengan keupayaan mereka menangkap ataupun memenuhi keperluan pasaran terkini. KPM juga sentiasa memberi tumpuan kepada aspek baharu dalam sektor tertentu untuk dipenuhi. Ini termasuk industri otomotif, kenderaan elektrik, teknologi hidrogen dan kecerdasan buatan selaras hala tuju negara memperkasakan bidang tersebut. Ya, dalam pada itu, 6 pasukan petugas khas diwujudkan bagi memperkasa haluan pendidikan negara tahun ini. Ia bagi memastikan setiap keberhasilan yang berkualiti dapat dicapai. Pasukan khas yang ditubuhkan adalah prasekolah, sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik, STEM dan intervensi kurikulum. Turut ditubuhkan pasukan petugas khas pendidikan digital, pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional TVET. Selain memartabatkan bahasa Malaysia, memperkukuh bahasa Inggeris MBM MBI. Kita menegaskan banyak perkara yang berkaitan dengan apa yang akan kita laksanakan pada tahun 2024, yang mana apa yang perlu kita perkukuhkan pendidikan kita bagi memastikan kualiti pendidikan kita akan berada pada tahap yang terbaik. Dan KPM memberikan komitmen yang tinggi untuk memastikan bahawa tidak ada seorang pun anak warga negara Malaysia yang tercecer daripada arus pendidikan. Banyak program dan intervensi yang akan kita laksanakan untuk tahun 2024, termasuklah juga 6 task force yang saya umumkan tadi berkaitan dengan penekanan dan juga fokus untuk tahun 2024 yang melibatkan prasekolah, TVET, digital, STEM dan juga MBM MBI. Tiada kelas akademik pada minggu pertama sesi persekolahan 2024-2025 yang akan bermula 10 Mac dan 11 Mac ini. Untuk sesi pembukaan persekolahan ini adalah merupakan tahun kedua kita melaksanakan pendekatan baru, yang mana pada minggu pertama sesi persekolahan tidak ada proses pembelajaran seperti biasa dalam bilik darjah, tetapi kita melaksanakan program-program yang melibatkan bukan sahaja murid, guru tetapi juga ibu bapa, pihak BKS dan pihak-pihak yang berkepentingan dengan sekolah untuk kita menarik minat anak-anak kita hadir ke sekolah, supaya mereka dapat melalui ekosistem pembelajaran, supaya selepas itu pada minggu-minggu berikutnya mereka akan hadir ke sekolah dengan rasa menyeronokkan. Pentadbir sekolah juga diingatkan melaksanakan aktiviti bersesuaian pada minggu pertama sekolah bersempena Ramadan. Cadangan mengekalkan kadar SST 6% bagi perkhidmatan penerbangan domestik akan dibincangkan dalam mesyuarat Jemaah Menteri Jumaat ini. Kenaikan SST memang sudah pun dimulakan. MOF, saya akan bincang dengan MOF dalam minggu ini, masa minggu masa kabinet. Beliau berkata demikian selepas melancarkan tambang tetap AirAsia sempena Hari Raya Aidilfitri. Cukai perkhidmatan dinaikkan kepada 8% berkuat kuasa 1 Mac lepas berbanding 6% sebelum ini. Kadar baharu itu tidak merangkumi perkhidmatan untuk makanan dan minuman, telekomunikasi serta tempat letak kereta. 2,239 premis perniagaan telah diperiksa dan 66 notis telah dikeluarkan dalam op kesan yang bermula 1 Mac lepas. Operasi itu bagi memantau kesan kenaikan kadar SST daripada 6 kepada 8%. Kesemua peniaga yang menerima notis itu perlu memberi maklum balas dalam tempoh 4 hari kepada kementerian bagi memastikan tiada berlaku kenaikan yang tidak munasabah.
Apabila selepas itu baru kita tengok dan kalau kita rasa memang betul-betul ada kenaikan yang tidak munasabah, kita akan minta lagi 4 hari ya untuk kita dapatkan maklumat lebih lanjut lagi, lebih detail lagi. Kos sampai termasuk kita boleh kira, kita ada punca kuasa untuk mengira dia punya setiap kos nilai itu. Ya. Kementerian Dalam Negeri KDN terbuka dengan cadangan untuk memperkemas kaedah permohonan penganjuran perhimpunan mengikut Akta Perhimpunan Aman 2012. Jelas Menterinya Datuk Seri Saifuddin Nasution, jika ada keperluan penambahbaikan, KDN akan melaksanakan perkara itu. Jadi saya tidak ada sebarang masalah. Saya percaya pasukan polis akan mendengar, meneliti. Kalau ada keperluan menambah baik, mereka akan melaksanakan perkara itu. Dan saya tidak ada sebarang halangan untuk interact. Proses temuduga yang lebih santai antara yang sedang dipertimbang Kementerian Dalam Negeri KDN bagi menambah baik permohonan mendapatkan taraf kewarganegaraan melalui penaturalisasian. Bagaimanapun, ia tidak membabitkan penukaran segmen atau silibus sedia ada. Banyak ruang kita boleh tambah baik tanpa kompromis keperluan comply dengan peruntukan undang-undang, sebab ini tercantum dalam perlembagaan dan kita nak buat keputusan tentang perkara besar warga negara. Tapi kita yakin kita boleh laksanakan ini dalam tempoh yang tidak terlalu panjang. Sehingga kini terdapat kira-kira 12,000 permohonan kerakyatan di bawah perkara 19-1 yang sedang diproses. Saudara, pelaksanaan pelepasan banduan secara berlesen menerusi tahanan di rumah hanya akan ditentukan selepas proses penelitian dibuat. Ini termasuk mengenal pasti sama ada terdapat keperluan untuk menggubal peruntukan undang-undang atau akta sedia ada. Kerajaan sebelum ini secara prinsip setuju untuk memulakan program itu dalam usaha mengurangkan kesesakan di penjara. Untuk kita melaksanakan, ada atau tidak keperluan kita semak undang-undang, akta, peraturan. Ya, apa atau apakah perlu kita buat akta baru misalnya. Semua itu kita akan buat, kami akan semak. Semak akta sedia ada, apakah kita perlu buat pindaan terhadap seksyen yang berkaitan ataupun kita nak tengok balik peraturan-peraturan penjara tahun 2000. Penghuni penjara yang akan terlibat terdiri daripada individu yang berpenyakit kronik, warga emas, orang kurang upaya dan ibu mengandung. Ketika ini, kira-kira 80,000 banduan ditempatkan di 43 penjara seluruh negara dengan kadar nisbah 244 banduan bagi 100,000 penduduk. Ia melebihi kadar nisbah piawaian antarabangsa iaitu 145 banduan bagi 100,000 penduduk. Dasar 1% penjawat awam kategori OKU dalam perkhidmatan awam sedang dikaji semula untuk penambahbaikan pelaksanaannya. Keperluan itu memandangkan dalam tempoh 10 tahun bermula 2014, pelaksanaan dalam perkhidmatan awam masih tidak mencapai sasaran. Dalam tempoh sama, statistik pencapaian dasar itu merekodkan tren peningkatan pengisian jawatan penjawat awam OKU. Dasar 1% peluang pekerjaan dalam perkhidmatan awam kepada OKU diselia oleh salah satu daripada 6 jawatankuasa ini, iaitu jawatankuasa pekerjaan yang dipengerusikan oleh Kementerian Sumber Manusia atau akronim barunya KESUMA. Bagi mencapai dasar ini, KESUMA dibantu oleh Jabatan Perkhidmatan Awam JPA bersama-sama dengan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA dan Suruhanjaya Perkhidmatan Pelajaran SPP dalam jawatankuasa tersebut.